dari Al-Hijrah Beat Studio bersempena awal Muharram 1438 Hijrah mempersembahkan konsert Rapakan Saf. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد. Bermula satu suara memuji nama baginda, menyeru setiap umat, menyapa seluruh alam. Nabi junjungan telah sampaikan satu seruan, kitab warisan jadi amalan. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويسلم ويبارك اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya rasa pelik kadang-kadang bila mana saya duduk dekat rumah taman, saya tengok ada orang duduk dekat rumah taman, jiran sebelah pun dia tak kenal. Saya lagi pelik bila mana bukan sekadar jiran sebelah, kadang-kadang saya pelik kawan pun tak tahu yang dia tengah sakit. Kalau dulu-dulu kita tahu orang kampung hidupnya muafakat, bergotong royong, bantu-membantu. Tapi saat ini saya tengok ramai yang hidupnya nafsi-nafsi, sendiri-sendiri. Saya tak faham kenapa. Kalau waktu solat bukan main, imam dah kata dah, rapatkan saf, rapatkan saf. Kita ni bukan nak rapatkan saf, bahkan kita jauh lagi. Sebab apa? Kita memberi ruang kepada syaitan. Saya tak faham kenapa benda ni berlaku. Bila mana manusia yang kurangnya perpaduan. Kita tahu pepatah Melayu mengatakan, bulatnya air kerana pembetung, bulatnya manusia kerana muafakat. Tapi saya tengok kadang-kadang semuanya meninggalkan apa yang sepatutnya. Tidak ada perasaan kasih sayang. Sedangkan saya tengok bagaimana Rasulullah ketika peristiwa hijrah itu sendiri, Muhajirin, Ansar, mereka hidup bersatu, dipersaudarkan oleh Rasulullah SAW. Lagi saya pelik, kadang-kadang kita langsung tak ingat kita mati esok bukan kita seorang-seorang yang menguruskan jenazah kita. Tapi sebenarnya waktu kita mati esok, orang kampung itu, orang taman kita, ahli karya kita yang mandikan kita, yang kafankan kita, yang kebumikan kita, bukan kita seorang-seorang. Ayo, kita rapatkan saf. Saya tak faham bila mana orang tidak mahu rapatkan saf. Bersatu padulah, moga kita tidak rapuh perpaduan kita. Terima kasih. dan terang, suka dan duka, tangis dan tawa, tergores bagai lukisan. Seribu mimpi, berjuta sepi, hadir bagi teman sejati. Di antara gelapnya jiwa, dalam resah dan air mata, aku persembahkan kepadamu yang terindah dalam hidupku. Meski ku rapuh dalam langkah, kadang tak setia kepadamu, namun cinta dalam jiwa hanyalah padamu. Maafkanlah bila hati tak sempurna mencintaimu, dalam dada ku harap hanya dirimu yang bertahan.
mencintaimu dalam dada, ku harap hanya dirimu yang bertakhta. Meski ku rapuh dalam langkah, kadang tak setia kepadamu, namun cinta dalam jiwa hanyalah padamu. Maafkanlah, tak sempurna mencintaimu dalam dada, ku harap hanya dirimu yang bertakhta. Meski ku rapuh dalam langkah, kadang tak setia kepadamu, namun cinta dalam jiwa hanyalah padamu. Maafkanlah, tak sempurna mencintaimu dalam dada, ku harap hanya dirimu yang bertakhta. Detik waktu terus berlalu, semua kembali padamu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tahun baru. Dan anda bersama dengan saya Farah Adibam. Saya Sufian Amrin. Saya Liza Khairuddin. Saya Nurul Syuhada Nur Ain Muhammad Zain. Dan saya Luqman Hakim Malik. Dalam konsert Rapatkan Saf. Dan Alhamdulillah, kita bersiaran secara langsung pada malam ini daripada ABS Al-Hijrah Big Studio Cyberjaya. Alhamdulillah. Ya, satu saf yang cukup istimewa di mana buat julung-julung kalinya Al-Hijrah, TV9 Astro Oasis, TV1 bernama TV, HIP TV dan Radio IKIM FM bergabung. Dan Rapatkan Saf juga merupakan satu tema perpaduan yang dimulakan dengan panggilan agung azan. Betul tu Syahada. Biasa kalau kita dengar azan, kita buat apa? Kita akan terus saja meluru untuk ke barisan ataupun soft masing-masing untuk menunaikan ibadah. Dan ini juga melambangkan bahawa dengan satu panggilan agung, kita semua boleh bersatu. Betul tak? Betul, Syofian. Dan satu perkara yang kita pasti kena ingat selepas ni staf-staf yang telah terbina itu, biarlah saling melengkapi. Sangat rapat, tak berpecah. Jika ianya saling melengkapi, kita dapat mempromosikan Islam itu sendiri sebagai satu gaya hidup. Dan kita nak buktikan yang Islam itu first class. Dan sememangnya Islam adalah agama persaudaraan, dan atas persaudaraan itu kesepakatan 6 stesen TV yang mahu menyiarkan konsert Rapatkan Saf secara serentak adalah bukti bahawa kita mendukung hasrat persaudaraan yang sama. Alhamdulillah. Dan konsert malam ini turut menzahirkan persaudaraan 3 negara bersaudara, Malaysia, Indonesia dan Singapura. Ya, malam ini akan terus kita mencatat sejarah, satu titik temu yang dinanti di mana barisan selebriti yang terpilih akan menindangkan lagu, mengalunkan muzik dan juga kata-kata. Mereka yang istimewa itu ialah Datuk Siti Nurhaliza, Datuk Ramli Sarip, Opik, Ustaz Don, Heliza dan Hazwani Helmi. Betul, kita juga ada Tomo Ultimate dan juga Awi Rafael. Selain itu kan? Kita ada Mawi Syamsul Yusof, Hafiz Hamidun. Wow, pendek cerita memang ramai lagi yang bakal menantikan anda semua. Jadi terus bersama kami. Kembali menonton konsert Rapatkan Saf bersama dengan kami.
Liza, tahu tak sebenarnya Islam ni amat mementingkan kasih sayang. Ya. Kerana kasih sayang ni tak kepada kita keluarga sahaja, tapi pada sesiapa sahaja. Kerana kita nak mengangkat Islam is first class. Pernah tak dengar satu hadis ini di mana Rasulullah SAW satu hari tu sujud lama sangat, Liza. Sampai sahabat pun tertanya-tanya kenapa baginda sujud lama sangat. Rupa-rupanya cucu baginda sedang bermain-main ketika solat itu dan membiarkan cucunya bermain sehingga merasa puas. Kalau kita macam mana kan? Jadi menunjukkan Rasulullah SAW itu seorang yang cukup sweet sangat. Ya, sweet sangat kan, Masya Allah. Kisah yang sangat hebat untuk kita ambil sebagai iktibar dan juga teladan. Tapi ini ingin sekali saya ingatkan juga kepada diri kita sendiri kan. Dalam kita bekerja, dalam kesibukan kerja kita kan, mesti kita ingat perombakan kita kepada ibu bapa kita kan. Mesti kena ingat sebab kadang-kadang mungkin ada hati yang tidak terjaga kan. Ada mana tak melakukan kesilapan mungkin kan. juga terguris perasaan. Kalau biasanya anda mendengar lagu-lagu ataupun puisi-puisi yang ditujukan khas buat si ibu, malam ini dalam konsert Rapatkan Saf kita akan dengarkan sesuatu untuk anda yang bergelar seorang bapa. Puisi ini berjudul Ayah Segalanya Untukku. Dengarkanlah dari Sofia Corey Jr. Ayah, beribu kata telah kau ucapkan, beribu cinta telah kau berikan, beribu kasih telah kau curahkan hanya untuk anakmu. Ayah, kau ajarkanku tentang kebaikan, kau tunjukkanku tentang erti cinta, kau jelaskanku tentang makna kehidupan, dan kau mendidikku dengan sungguh kasih sayang. Ayah, betapa mulianya hatimu. Kau korbankan segalanya demi anakmu. Kau banting tulang hanya untuk anakmu. Kini ku berjanji untuk semua kerja kerasmu. Ku berjanji untuk semua kasih sayangmu. Dan ku berjanji untuk ketulusan hatimu bahawa aku akan selalu menjagamu. Aku akan selalu menyayangimu hingga akhir hidupku. Terima kasih ayah untuk semua kasih sayangmu. Berdepan tak bisa bicara, lidahku kaku. Jadi inilah hatiku di dalam lagu. Aku tahu dahulu aku sering ingkar, tahu aku selalu buat harimu sukar. Aku tahu ke arah kau aku tuding jari, kerana satu aksimu selalu mengguris hati. Aku faham bila kau kurang memahami kenapa senang ku ingat, susah ku memaafi. Suruhanmu sangat susah aku taati. Ini semua salahku tidak dinafi. Ku pikul dosa-dosaku ke akhir nanti. Kena kau mengajar aku, inilah cara lelaki. Aku tahu esok lusa kau pasti pergi. Aku tahu kau akan aku ke bumi. Ku lakukannya tanpa air mata di pipi. Lihat kau akan hidup dalam anak-anakku nanti. Hari ini ku tahu memori menghuni di pemikiranku. Akan diungkap waktu sejarah masa depanku. Itu aku tahu. Aku tahu, aku sering pergi menyepi berhari, aku mencari rezeki. Ku kembali senyumanmu aku nikmati, tawamu ku kecapi dan kasihmu ku selami. Aku tak marah kau kacau tidurku tiap pagi,
Genggamanmu kecil hanya muat satu jari, tapi di dalam kampung hatiku kau gergasi. Tak sabar untuk hari kau sebesar aku nanti. Kalau aku berjalan ku mahu kau berlari, aku tadakan bahu kau capailah matahari. Ingat kau gergasi di bumi gegarkan baksi. Terima kasih kerana mengajar aku jadi lelaki. Kau perlu tahu esok lusa ku pasti pergi. Kau perlu tahu aku akan kau ke bumi. Lakukannya tanpa air mata di pipi. Lihat aku hidup di dalam anak-anakmu pasti. Hari ini ku tahu memori menghuni di pemikiranku. Akan diungkap waktu sejarah masa depanku. Itu aku tahu. Aku tahu esok lusa kau pasti pergi. Aku tahu kau akan aku ke bumi. Ku lakukannya tanpa air mata di pipi. Lihat kau akan hidup dalam anak-anakku nanti. Kau perlu tahu esok lusa ku pasti pergi. Kau perlu tahu aku akan kau ke bumi. Lakukannya tanpa air mata di pipi. Lihat kau akan hidup dalam anak-anakku pasti. Naik sekarang, naik terus. Ummah, masyarakat, ummah, ibu. Bukan satu kebetulan ummah itu terpangkal dari perkataan Sebuah masyarakat bagaimana tersohor, bagaimana besar, tegapnya pada kekuatan seseorang bernama ibu. Tidak ada satu raja tanpa seorang ibu. Tidak ada satu pembesar tanpa seorang ibu. Tidak ada satu ulama tanpa seorang ibu. Tidak ada sesiapa tanpa seorang ibu. Kental seorang keballah ummahnya. Sudah-sudahlah menyuruh perempuan menyorok di bawah dapur. Dia berhak atas haknya. Seorang perempuan bisa saja untuk terbang dan tersohor, asal jelas diizinkan lelakinya. Khadijah Al-Kubra adalah hartawan berniaga yang bijaksana. Aisyah Al-Humairah, ilmuwan dirujuk beribu tahun sesudah kemangkatannya. Jangan berani menyuruh wanita untuk tidur. Jangan sesuka hati memaksa perempuanmu kembali mundur. Islam datang menyelamatkan wanitanya, memperangkat dan menaik mulia. Bermakna wanita telah lama diselamatkan, telah lama diangkat, telah lama dinaik muliakan. Maka usah diperlekeh, maka jangan dikaki. Jangan dimurah apa yang sedia mahal, jangan direndah apa yang sedia tinggi. Sekalipun seorang perempuan akhirnya menjadi penyedia rumah kecilnya, tidak berkerjaya, tidak bergaji berdigit 5, tidak bertapak di mata dunia, dia berhak untuk diilmukan. Kerana pendidikan pertama seorang anak adalah dari rumahnya, yang mana anak-anak itu nanti akan mengejar mimpi-mimpi menjadi menteri, pendikta, pramugari, apatah lagi, apa sahaja mewakili rumahnya. Siapa dia adalah bagaimana seorang ibunya memberitahu bagaimana untuk dia hidup atas hidupnya. Dan dari seorang dia yang asasnya betul bersama dengan orang-orang yang diasaskan dengan ibu-ibunya yang betul, menjadi sebuah masyarakat yang tegak lurus dan betul. Betul, sebuah ummah yang betul didegup wanita-wanita betul sebagai jantungnya. Jangan disuruh wanita tidur.
Jangan dipaksa wanita kembali mundur. Sebaliknya, kejut dia agar bangkit, pujuk pada dia, jangan sakit. Anak-anak perempuanmu, ajarkan harganya, ingatkan nilainya, layankan setimpalnya. Seorang adik, seorang kakak, seorang istri, seorang anak, mereka ibu-ibu di masa kelak. Persiapkan, perisaikan. Nescaya akan mereka persiapkan dan perisaikan lelaki-lelaki mereka, adik-adik, abang-abang, anak-anak, suami-suami, semuanya dari satu perempuan itu terkebalkan. Esakmu habis mila di luar bulan separuh, di dada rindumu lirih suara kertarnya kuba kembara surah ke surah. Aku tak mendengar apa doamu di luar bulan separuh, di dada rindumu masjid sunyi, di panah suaramu berziarah surah ke surah. Aduhai saudara, aku berkembara mencarimu dan kau ada di situ. Namun terasa bagai tak bertemu. Aduhai saudara, aku mencarimu. Aduhai saudara, aku mencarimu. Melihat sujudmu pasrah mengisi makna dalam ziarah.
Islam is First Class kembali menonton konsert Rapatkan Saf bersama dengan saya Liza Khairuddin. Dan saya Farah Adiba. Ya, Farah, Liza nak tanya sikit satu soalan kepada Farah. Liza silakan. tahu, Farah tahu jawapan ini dan hadirin-hadirin yang berada bersama dengan kita ni pun tahu jawapan dia. Tanya juga kat mana kan? selalunya Farah akan dengar seruan Rapatkan Saf tu? Okay, selalunya kita bila solat berjemaah kat masjid ke kat surau, masa tu imam akan kata rapatkan saf. Betul. Tapi malam ini, malam tahun baru kita ni, kalau boleh rapatkan saf tu, seruannya bukanlah didengari ketika solat berjemaah sahaja. Apa sahaja tindak tanduk atau perbuatan kita selepas ini, biarlah kita sama-sama rapatkan saf. InsyaAllah, justru itu kami tahu penonton-penonton di luar sana, di rumah, daripada Singapura, daripada Indonesia dan sudah tentunya daripada Malaysia. Kita ajak anda semua beramai-ramai untuk rapatkan saf, berdakwah bersama dengan kami pada malam ini, insya-Allah. Dan khususnya menepis persepsi-persepsi negatif tentang Islam. Betul. Tapi Justru ada satu itu, isu yang kita perlu harungi sama-sama. Ya, betul. Farah. Dan kita Sebab nak tu, saksikan bingkisan ini tentang Islamofobia. Pandangan kita pasal Islam bila kita ada dekat England dulu, memang kita nak tahu banyaklah pasal agama Islam. Sebab masa dulu kita kalau ikut kita orang Kristian, yang kita faham, yang kita tahu pasal Islam adalah yang kita baca dalam surat khabar, yang kita tengok dalam berita. Banyak cerita-cerita yang buruk lah lepas September 11 apa, Twin Towers tu jatuh semua. So naik Islamophobia, orang jadi takut Islam. Bila first time keluar semua Islamophobia ni, boleh kata ada juga sikit, tapi saya pun tahu ini bukan agama, ini bukan agama Islam lah. Agama Islam yang sebenar memang tak macam ni lah. Dah, agama Islam ni dia adalah agama. Tak ada saya rasa dalam dunia ni satu agama pun, biar Islam ke, Kristian ke, Hindu ke, Buddhis ke, yang ajar benda yang buruk gitu. Pengalaman saya is ramai orang ikut je yang dia tengok dalam berita, dan ikut dia yang orang keliling dia cakap. Tapi kalau you pun nak cakap, you kena belajar dululah. Satu quote daripada Al-Quran yang, minta maaf lah saya tak ingat surah lah, tapi dia kata whoever kills one person would be like he killed all of mankind, and whoever saved one life will be like he saved all of mankind. So surah tu memang lekat dengan saya lah. Bila kita datang sini, masuk duduk sekali dengan orang Islam, orang Melayu, orang Malaysia, kita pun rasa selesa dah. Macam kita bangun, kita dengar azan apa semua, so kita rasa macam dia bagi kita tenang je. So itu, daripada itu mungkin kita dah fikir, okay, mungkin inilah agama kita. Berteduh di bumi Tuhan, fikirkan saat nyawa ditarik keluar badan. Tiada siapapun yang tahu rahsia Tuhan. Siapa dulu pergi dulu, mungkin aku, mungkin kamu. Oh, kau katakan tunggu dulu, kau belum 50, sedang kematian laju mengejarmu. Kerasnya hati masih gagal mengerti. Bangunlah di malam sunyi, bertanyakan pada Ilahi. Adakah kau rasa dunia isinya hanya kau yang punya? Kau fikir kau siapa? Adakah kau lupa ataupun kau buta, kau dan aku hamba? Kau fikir kau raja? Kuasa harta wanita menggapuri minda, mengotori jiwa dan
hitam kelam terbungkam, jiwa tak tenang, kalah dalam menang. Kalah dalam menang, hatimu takkan senang. Aku bukan hipnotis, bukan juga ISIS. Jauh sekali ekstremis, aku hanya optimis. Hidup syarat plot twist, sama macam sarkis. Dengan Tuhanmu jangan pernah prejudis. Dalam era penuh depresi, sebenarnya apa yang kau cari? Kononnya nak inspirasi, tak perlu kau tercari-cari, bangun malam tanya ilahi. Ribu kali kau ingati daya itu milik ilahi. Adakah kau rasa dunia isinya hanya kau yang punya? Kau fikir kau siapa? Adakah kau lupa ataupun kau buta, kau dan aku hamba? Kau fikir kau raja? Kuasa harta wanita mengaburi minda, mengotori jiwa dan bicara. Bila bicara, bicaranya semua besar. Dari dada besar egonya, lupa diri, lupa pencipta yang maha besar. hatinya hitam kelam terbungkam, jiwa tak tenang, kalah dalam menang. Mari sini semua dengar ini cerita. Orang kita kata nak senang kena banyak simpan duit, tapi Islam kata nak senang kena banyak keluarkan duit. Sedekah amal jariah, senyumanmu itu juga satu dakwah. Orang kita kata sakit itu bala, tapi Islam kata sakit itu penghapus dosa. Sabarlah walaupun kau sedang kecewa. Biarkan engkau miskin harta dan kuasa, tapi jangan kau miskin jiwa. Dunia isinya hanya kau yang punya. Kau fikir kau siapa? Adakah kau lupa ataupun kau buta, kau dan aku hamba? Kau fikir kau raja? Kuasa harta wanita mengaburi minda, mengotori jiwa dan bicara. Bila bicara, bicaranya semua besar. Adakah kau lupa ataupun kau buta, kau dan aku hamba? Kau fikir kau raja? Kuasa harta wanita mengaburi minda, mengotori jiwa dan bicara. Bila bicara, bicaranya semua besar. Dari dada besar egonya, Lupa diri, lupa pencipta yang maha besar. hatinya hitam kelam terbungkam, jiwa tak tenang, kalah dalam menang. Kemewahan diri bukanlah tanda kehebatan insan. Assalamualaikum. Dengan lafaz seindah bismillah, seluruh jiwa pasrah berserah padamu yang tercinta, ya Allah. Maha pengasih lagi maha pemurah. Kami datang sebagai satu ummah, satu jalan, satu hala menuju satu arah. Tanpa prasangka, tanpa curiga, tanpa berjangka. Kamilah hamba-Mu, pendukung kalimah. Ini persembahan satu hati, satu saf. Silaturahim tanda jiwa yang insaf. Dengan doa berlafaz zikrullah, satu hati, satu nama, merapatkan saf. Seluruh alam satu arah, rapatkan saf. Tanpa dusta, tanpa nista, rapatkan saf. Mari berganding, mari seiring, rapatkan saf. Tanda kasih, tanda cinta, rapatkan saf. Marilah bersamalah, rapatkan saf dengan pasrah, rasa insaf. Rapatkan saf yang jauh nun di sana, sambutlah salam yang dekat di sisiku. Hapuskanlah dendam. Yang tua dimuliakan, yang muda diilhamkan. Satu bangsa, satu nama, kita rapatkan saf. Yang dirindukan oleh Rasulullah. Ingatlah pesan Muhammad bin Abdullah. Kau dengan baginda, kita ke jannah.
saf, minta malu solat. Sungguh dengan merapatkan saf itu adalah dari kesempurnaan solat. Wa man wasala saffan wasalahullah. Sesiapa yang menyambungkan saf, Allah akan menyambungkannya. Wa man qata'a saffan qata'ahullah. Sesiapa yang memutuskan saf, Allah akan memutuskannya. Islam is first class. Ku menatap dalam gelap, tiada yang bisa ku lihat selain hanya namamu, ya Allah. Esok ataukah nanti, ampuni semua salahku, lindungi aku dari segala fitnah. Kau tempatku meminta, kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya hamba-Mu yang selalu bertakwa. Ampuniku ya Allah, sering melupakanmu saat Kau limpahkan kurnia-Mu, dalam sunyi aku bersujud. Esok ataukah nanti, ampuni semua salahku, lindungi aku dari segala fitnah. Kau tempatku meminta, Kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya hamba-Mu yang selalu bertakwa. Ampuniku ya Allah, yang sering melupakanmu saat Kau limpahkan kurnia-Mu, dalam sunyi aku bersujud. Kau beriku bahagia, jadikan aku
sadar, mampukah aku hidup tanpa kamu? Yakinkan hati ini, tabahkan jiwa ini. Manusia sempurna, tolong ajarkan aku jadi sempurna. Manusia sempurna, tolong ajarkan aku jadi sempurna. Aku sadar, mampukah ku berubah? Mampukah aku yakin tanpamu? Tundukkan hati ini, bukakan mata ini. Manusia sempurna, tolong ajarkan aku jadi sempurna. Manusia sempurna, tolong ajarkan aku jadi sempurna. Aku tetap aku. Tolong ajar aku. Yang mulus, yang benar, yang kudus, yang bersinar, yang mulus, yang benar, yang kudus, yang bersinar, yang mulus, yang benar, yang kudus, yang bersinar, yang mulus, yang benar, yang kudus, yang bersinar. Manusia sempurna, tolong ajarkan aku jadi sempurna. Manusia sempurna, tolong ajarkan aku jadi sempurna. Manusia sempurna, ajarkan aku jadi sempurna. Manusia sempurna, tolong ajarkan aku jadi sempurna. Kembali menyaksikan konsert Rapatkan Sound bersama dengan kami, saya Liza Khairuddin dan saya Farah Hadiba. Dan Liza tahu tak, sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu pakar psikologi. Bila bercakap ni rapatkan sound, ada maksud di sebalik macam kita kan, kalau jauh kan.
Baik, Start dah rasa sedia. tak? Friend Betul. kan? Cuba kita rapatkan. Cuba rapat, tepukkan tangan sikit. Rasa macam mana? Sayang tak? Makin sayang. Jadi itulah dia. Rasulullah bagi tahu kita, ajar kita supaya kita rapatkan saf, supaya hati kita bersatu. Baik, tanpa melengahkan masa. Betul. Kita nak saksikan persembahan daripada Al-Farabi, The Messenger of Truth. Saksikan. Selagi nyawa di badan, cita Islamku takkan padam. Selama darah masih mengalir, perjuangan akan ku teruskan. Rapatkan saf. فاعلم أنه لا إله إلا الله that shine the whole of life, full of blast. We thank you, beloved prophet. We behold your sight. You've flown out with love that always seems to last. Oh Rasulullah, Ya Muhammad, Habibullah. Oh Nabiullah, Ya Muhammad, Khalifatullah. Aha. Orang yang ada cita-cita perjuangan, sanggup berkorban dan sanggup terkorban, strategi berimbangkan banyak keluarga dengan pendapatan. Mendidik anak istri pada perjuangan, yang meminta-minta curi pada yang dikasih, pandai menilai kawan dan lawan, bersiap siaga. Pandai menolak langkah, ada kala untuk mengumpulkan kekuatan. Pandai berhenti seketika, ada kala dia maju ke hadapan. Dia berakhir pada setengah orang, dia tidak melobi, dia tidak memaksa. Dia sentiasa memberi penjelasan, dia mengaruh bintang pada Tuhan yang esa. Ibu misali, ibu sejati, kasih sayangmu tulus suci, pengorbananmu sangat disanjung tinggi, jasamu tetap disanubari. Oh, ibu fitrah murni, kelembutanmu menyentuh hati. Semailah kasihmu dalam jiwaku, engkau disayangi karena menyayangi. Ibu, oh ibu, hatimu suci, tulus ikhlasmu mendidik aku. Sanggup menderita ibu, oh ibu, kau serikan di hatiku, berjiwa besar
bisa berperibadi taati Allah dan Rasul. Tegakkan Islam dengan jemaah supaya terbangun ummah. Kuatkan hubungan dengan Allah, hubungan sesama manusia. Sucikan hati bina pribadi. Inilah dia jalan kita. Go! Di jalan Allah hidup dan mati kami, menyelamatkan Islam adalah kerja kami. Di jalan Allah hidup dan mati kami, menyelamatkan Islam adalah kerja kami. Di jalan Allah Mari kita rapatkan saf. Terima kasih Al-Farabi Band. Masya Allah, Masya Allah. Hai. Itu dia. Mereka kata muzik mereka tidak keras, tapi tegas. Tapi apa mereka khabar? tidak menenangkan jiwa, tapi membakar jiwa. Ya, Panas dan, saja dan itu adalah medley beberapa lagu. Beberapa lagu telah pun di medleykan. Dan sekali kita buka untuk Al-Farabi, come on. Tapi yang penting, Lok, yang penting, basis dia tu orang perempuan tu main bass. Dia biasa di rumah terlepas nyidai kain, dia boleh main muzik terus. Awak boleh main bass kan? Tak boleh. Saya gendang gendut tali kecapi. Kenyang perut suka hati. Tapi biar kita nak ucap terima kasih kepada pemuzik-pemuzik kita di belakang. Betul. Dipimpin oleh Lok Yu dan juga ramai muka-muka yang dikenali juga. Terima kasih kita ucapkan kepada semua. Dan apa khabar semua hari ni? Dari tadi saya tengok diam je tegak. Dia orang semua tengah khusyuk mendengarkan apa yang kita kabarkan ni. Berikan tepukan sikit untuk semua rakan media yang bersama kita untuk konsert Rapatkan Saf. Dan yang paling penting jangan lupa #Rapatkan Saf. Betul. Untuk apa-apa saja media sosial, upload di mana saja jangan lupa hashtag tersebut. Sebab kita hari ini menggabungkan rakan-rakan media untuk sama-sama menyambut tahun baru 1438 Hijrah. Yang paling penting kita perlu contohi bagaimana kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum dalam kita berhijrah. Baik. Ya, apa azan terbaru ini? Itu kita kena cerita kat belakang pentas sebab kita dah ready dah. Ustaz kita dah ada usik. Kalau tak kena tibai kita dengan Ustaz Don. Dan sebenarnya Islam menyeru kepada kebaikan. Tak kisahlah media barat cakap pasal apa tentang Islam, tapi kita kena bersatu padu dan serius menyatakan bahawa kita tidak sama sekali menyokong kepada keganasan. Dan kita dengarkan apa pula pesanan Ustaz Don. Silakan Ustaz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Tahukah semua bahawa di negara kita Malaysia ada lebih kurang 1,200 sekolah menengah yang ada agama Islam. 1,200 sekolah itu kalau kita kata setiap sekolah ada 100 orang cikgu. Saya ambil sekolah sebab senang nak kira lah. Kalau saya ambil doktor nanti terpinga-pinga pula. Saya ambil 1,200 sekolah menengah yang ada agama Islam, yang setiap satu andaian, satu sekolah ada 100 orang cikgu. So easily we will get lebih kurang 120,000 orang cikgu dalam satu masa untuk sekolah menengah. Bayangkan kalau cikgu ini kumpul seorang RM1 sehari, dan easily kita akan dapat RM120,000 sehari, dan kita boleh bagi kepada sekolah yang memerlukan bantuan. Dan kalau kita kira ikut perkiraan sekolah sebulan 24 hari, at least kita boleh tolong 24 sekolah 120,000 sebulan. Wow. Dan kalau boleh saya kata, itu adalah kuasa kalau kita bersatu padu. Tapi kalau saya cakap bahasa hari ini lagi sonok, itu terjadi kalau kita rapatkan soft. So dari situ, sebab saya suka tengok muka semua orang dah mula mengira matematik. Dari situ saya cuma nak bawa semua yang ada di sini. Boleh tak kalau kita renungkan, kita lahir daripada, sebelum kita lahir, kita nak lahir, kita diwujudkan dalam bentuk pertemuan juga, iaitu persenyawaan antara lelaki dan perempuan. Dan hasil daripada bersatu itu lahir kehidupan. Tapi kehidupan itu tak boleh hidup seorang-seorang. Dia kena duduk dalam perut ibu dia. Dia mesti bersatu dengan ibu dia juga. Dan daripada situ, kita akan lahir disambut dengan kemeriahan, kegembiraan. Ada majlis akikah lagi. Ada majlis cukur jambul, belah mulut. Dalam masa yang sama, anak tadi akan masuk tadika. Diajar untuk makan beramai-ramai sama-sama dengan kawannya. Kemudian dia masuk sekolah rendah. Dan ketika sekolah, antara benda yang paling saya teringat yang sonok adalah rumah sukan. Saya rumah kuning. Saya tak tahu tuan-tuan rumah apa, tapi saya ingat saya rumah kuning jaranglah menang. Tapi ala kulli hal, cikgu ajak kita bersatu padu, kita ada sokongan, kita ada wo, kita sonok. Dalam proses yang sama, kita terus ke sekolah menengah, terus ke sekolah peringkat tinggi universiti, dan kita diajar untuk sama-sama belajar, ada study group. Tapi hairan, bila kita makin besar, sejak kita bekerja, kita dah tak tahu dah macam mana kita nak buat untuk bersatu padu. Dia mesti kena mula daripada hari ini, sebab I see something in all of you. Yang kita boleh mula hari ini untuk rapatkan soft. Dan satu saya nak sebut firman Allah, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Allah cinta kepada orang yang duduk di dalam saf berjuang. Kalau Allah cinta kepada orang yang duduk dalam saf, kalau nak kumpul duit 120,000 kita rasa mustahil. I tell you one thing, that Allah can do that. No one can do like Allah. Allah make the impossible possible. Wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indahnya suasana kita di malam ini, ceria bersama.
semoga kekal untuk selamanya. Indahnya jika kita dapat bersama, hidup selalu gembira di dunia ini. Lagi indahnya jika kita dapat bersama, hidup selalu gembira di akhirat sana. Erat silaturahim, saling hormat menghormati tuntutan agama yang mulia, yang tua dihormati, yang muda disayangi, cetuskan suasana harmoni. Oh, mari bersama kita jalinkan kasih sayang sesama insan. Di hari ini kita mulakan, semoga kekal untuk selamanya. Indahnya jika kita dapat bersama, hidup selalu gembira di dunia ini. Lagi indahnya jika kita dapat bersama, hidup selalu gembira di akhirat sana. Oh, indahnya jika kita dapat bersama, hidup selalu gembira di dunia ini. Lagi indahnya jika kita dapat bersama, hidup selalu gembira di akhirat sana. Kembali semua dalam konsert Rapatkan Saf. Baiklah para hadirin yang ada di konsert Rapatkan Saf, anda yang berada di rumah, marilah kita bersama-sama berusaha berjanji untuk akan menunaikan perintah Allah Subhanahu Wa Taala sedaya upaya kita, insya-Allah, untuk jadi umat contoh, umat yang terbaik. Kerana kenapa Islam cukup mengutuk sebarang penindasan, perpecahan, keganasan, bukan saja sama Islam tapi juga dengan yang bukan Islam. Jadi kita seru kebaikan, rapatkan saf untuk bersama-sama menjadi umat yang lebih baik. Dan sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala mendidik kita untuk kita sentiasa bersatu padu dan tak bercerai-berai. Dan ini Allah katakan pada kita dalam surah Al-Imran ayat 103. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Yang bermaksud, dan berpeganglah teguh kamu sekalian kepada talian Allah dan janganlah kamu berpecah belah dan bercerai-berai. Oleh itu, syuk, I love you because of Allah. Allahu Akbar. I love you too, Kamara. Yes. Alhamdulillah Ta'ala. Okey, baiklah. Seterusnya kita cakap pasal masih berkenaan cinta. Berkisar mengenai cinta juga. Ya. Okey. Daripada seorang yang cukup, saya rasa ada banyak sangat. She has lots of love to offer. Yes, true. Jadi tanpa melengahkan masa, kita bersama dengan the one and only Siti Nurhaliza dengan lagunya Mikras Cinta. Langit
jawabannya pada mikrat cinta berbahasa agung kalimahnya. Tuhan tetapkanlah jiwa hati kami semua sehingga bertemu menatapmu nanti di sana. Tuhan temukan pengakhiran yang terindah sehingga bertemu menghadapmu di syurga. Takkan jemu tangisan rindu bagai dekat getaran panggilanmu pada mikrat cinta. Ada rahsianya pada mikrat cinta, ada jawabannya pada mikrat cinta berbahasa agung kalimahnya. Bukalah mata hati, bukalah cermin mimpi, moga jalanku tidak keliru berkelana mencarimu. Tuhan temukanlah pengakhiran yang terindah sehingga bertemu menghadapmu di syurga. Tuhan sembuhkanlah jiwa-jiwa yang berduka kembali berbicara dan mengukir senyuman. Tuhan temukanlah dengan hikmah mikraj cinta. Terima kasih. Indahnya Islam kerana pengorbanan, penghayatan, peristiwa hijrah dan juga kita amatinya. Aku fikir rugi sebagai Islam jika hijrah itu sekadar tercatat dalam buku ataupun kitab. Hadari, indahnya Islam ini kerana bagaimana Rasulullah begitu semangat dalam peristiwa hijrah daripada Mekah ke Madinah. Rugi sebagai Islam jika hijrah itu sekadar sama macam tahun-tahun yang sebelum ni. Indahnya Islam hadari kerana bagaimana Rasulullah mempersaudarakan kaum Muhajirin dan Ansar. Azam, rugi sebagai Islam jika hijrah kita, hijrah Rasul dulu menyatukan tapi kita lebih suka untuk berpecah belah. Hadari, sabar hadari. Indahnya Islam ini kerana apa? Kerana kita bersatu padu. Kita rapatkan saf sesama umat Islam hadari. Rugi, amatlah rugi sebagai Islam jika hijrah nyegah di mata orang, meniti di bibir setiap insan lain, tapi di sisi Allah, di hati hancur lebur. Azam. Indahnya Islam hadari kerana perasaan cintanya Nabi kepada umatnya seperti kita hadari. Rugi sebagai Islam jika nyatakan hijrah hebat
tapi tiada istiqamah. Tapi Azam, hebat juga hijrah ni. Sudah pasti. Istimewa hijrah ni. Betul. Hebatnya hijrah kerana hebatnya Nabi dalam berdakwah dan juga mengorbankan diri untuk menyebarkan Islam dalam peristiwa hijrah. Subhanallah. Rapatkan saf kita. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Terima kasih. Moga bermanfaat. Bagaimana kau merasa bangga akan dunia yang sementara? Bagaimanakah bila semua hilang dan pergi meninggalkan dirimu? Bagaimanakah bila saatnya waktu terhenti tanpa kau sadari? Masihkah ada jalan bagimu untuk kembali mengulang ke masa lalu? Dunia dipenuhi dengan hiasan, semua tak sekarang yang ada akan kembali padanya. Bila waktu menemani, tenang sejati hanyalah awal. Bila waktu telah terhenti,
Subhanallah, subhanallah. Ayuh semua, ayuh marilah kita sambut Ma'al Hijrah dengan rasa tanggungjawab pada agama, bangsa dan negara. Dan ayuh kita rapatkan soft, tunjukkan kita sokong perpaduan dan keamanan, dan kita katakan dan kita tolak pada perpecahan. Betul, dan moga perpaduan TV Al Hijrah, Astro Oasis, TV9, TV1, Bernama TV dan juga Hit TV dan semestinya IKIM FM akan menghasilkan impak yang lebih besar. Terima kasih kepada semua. Semoga malam ini akan diingati semua. Malam rapatkan saf. Ya, dan juga semoga segala objektif malam ini mencapai matlamatnya. Dan pastinya malam ini satu detik bersejarah telah pun berlaku di mana semua rangkaian-rangkaian TV utama di negara kita bersatu padu demi dakwah dan ukhuwah. Dan insyaAllah dalam dakwah ini bukan senang, banyak dugaan. Jadi anda semua kita mohon, penonton kami di sini semualah bersama-sama rapatkan saf untuk berdakwah bersama-sama, insyaAllah. Ya, jadi ayo kita terus mengangkat Islam itu setinggi mungkin. Kita sama-sama realitikan Islam is first class. Dan untuk akhir ini kami tinggalkan anda bersama Opik dan Datuk Siti Nurhaliza dengan lagu mereka Dia Loba. Aku ingin menjadi mimpi indah dalam tidurmu. Aku ingin menjadi sesuatu yang mungkin bisa kau rindu. Karena langkah manapun tanpa dirimu. Aku ingin menjadi sesuatu yang mungkin bisa kau sentuh. Aku ingin kau tahu bahwa aku selalu memujamu. Tanpamu sepinya waktu merantai hati. Oh, bayangmu seakan-akan kau seperti nyanyian dalam hatiku yang memanggil rinduku padamu. Seperti udara yang ku gelap, kau selalu memanggil rinduku padamu. Seperti udara yang ku gelap, kau selalu ada. Kau seperti nyanyian dalam hatiku yang memanggil rinduku padamu. Seperti udara yang ku gelap, kau selalu
سلام عليك